Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, pertama kalinya selamat datang. Nah, ibu bapa yang dirahmati Allah sekalian. Nah, di antaranya agenda kita pada malam ini, nah agaknya terlewat pada dengan hak kita duk letak dalam skala tu sikit dah. Tetapi walau bagaimanapun saya panggil insya-Allah dengan izin Allah agenda kita akan berlangsung dengan lancar dengan kerana semua peserta-peserta tu sudah ada belaka. Alhamdulillah. Di antara agenda kita pada malam ini yang kita akan langsungkan sebentar lagi iaitu membaca ayat suci Al-Quran Karim. Selepas daripada tu kelautan rap oleh Nayuk Obota kita, dan selepas daripada tu kita akan mendengar nasihat yang berharga oleh yang dipertua Majlis Agama Islam wilayah Naratiwa, iaitu Babo Syafiq kita, dengan tajuknya Ramadan mengajar kita suruh buat baik dan juga tinggal buat jahat. Setelah lagi kita boleh dengar babo kita, dan selepas daripada tu kita akan mendengar forum yang akan dilangsungkan oleh Profesor Dr. Ibrahim Muhammad Zain dengan Dr. Anis Patunak Pri Cawung daripada Menago. Itu adalah agenda rekah-rekah supaya tidak melewatkan masa. Kita mempersilakan saudara Akram untuk membaca ayat suci Al-Quranul Karim, dengan hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان،
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.